Hai, dalam video ni aku akan ajar macam mana nak jadi graphic designer menggunakan salah satu software yang paling diguna pakai seluruh dunia iaitu Adobe Illustrator. So kalau korang berminat, jom! Hai, selamat datang dekat studio di mana aku bincangkan mana-mana yang hot dengan expertise aku dalam bidang graphic design, branding dan juga marketing selama 8 tahun. So hari ni topik yang paling-paling hot yang ramai orang minta aku buat iaitu macam mana nak guna Adobe Illustrator. Macam ajar diorang macam nak guna Adobe Illustrator untuk jadi graphic designer. So pada siapa yang tak tahu, Adobe Illustrator ni diguna pakai seluruh dunia. Digunakan oleh semua graphic designer, even masa uni pun korang belajar benda ni untuk jadi graphic designer. So hari ni aku akan ajar macam mana nak guna Adobe Illustrator ni tapi dengan cara, dengan teknik aku lah. So apa yang aku ajar korang ni, tak adalah advance sangat. So actually dia somewhat like basic tapi korang boleh guna teknik ni dan boleh start buat design dah. So hari ni aku akan ajar daripada step by step apa korang kena buat, and then korang boleh praktikan, and then korang dah boleh start buat design. So aku harap cara aku ajar ni senang faham lah. Tapi disclaimer, macam ini cara aku. So orang lain dia ada cara lain, macam Sifu ni ada cara lain, cikgu ni ada cara lain, lecturer ada cara lain. So dia ada banyak teknik yang boleh diguna pakai. So ini teknik aku lah. So kalau korang berminat, let's go. Okay, so first kali korang kena buka korang punya Adobe Illustrator. Kalau korang tak ada, korang kena install lah. So kena belilah. So korang kena tunggulah sampai dia start. Okay, and then first kali korang akan nampak lah dia punya interface macam ni. Mungkin agak complicated. So cara senang, so korang pergi je dekat create new. Okay, then dia ada banyak jenis template yang ada kat sini. Tapi korang kena, kalau korang nak betul-betul in detail lagi, okay, ini cara dia. So aku selalu akan pergi ke pixel. So pixel, so selalu aku letak 1000 kali 1000. So ini untuk social media, Facebook ke Instagram, kalau korang nak post. So kalau korang nak buat lagi detail ke, korang boleh pergi ke cm, centimeter. So contohlah korang nak buat A4 size pun dia dah ada dah template kat sini. Ke korang nak buat custom size ke apa ke. Tapi selalunya aku akan pergi ke pixel lah, peratus biasa 1000 kali 1000. And then dekat color mode ni, dia ada RGB dengan CYMK color. So RGB ni diguna pakai untuk digital use je. Meaning digital use maknanya korang post dan korang gunakan dekat dalam internet je. Ha, so kalau CYMK ni untuk printing. So ini bila korang nak buat design untuk printing, korang kena klik CYMK. Ha, so kita tak guna CYMK hari ni, kita guna RGB. Okay, and then raster effect ni, dia ada high, medium screen and adalah size lain ni. Okay, so ini untuk dia punya detail per pixel. So sebab kita nak buat untuk social media je, kita gunakan paling high lah 300 ppi. Okay, so kalau korang gunakan untuk printing, ikut size. Kalau size tu lagi besar, mending korang punya ppi tu kena lagi rendah. So sampai 72. So tapi depend lah size printing korang tu. So hari ni kita tak ada buat pasal printing, kita buat pasal digital je. So untuk exercise ni kita buat 1000 kali 1000, RGB 300. Okay, then korang just create je. So dia akan appear lah macam ni. So inilah kita korang panggil artboard. Okay, so ini benda yang korang nak design semua dalam ni. So kalau korang design luar daripada kotak ni, dia takkan appear. Okay, so ini artboard. Kalau korang tengok size dia, korang boleh klik sini. Korang boleh tengok size yang korang letak 1000 kali 1000. And then korang boleh tukar agak size. Katanya korang nak A4 ke apa ke, tapi aku nak yang custom tadi aku buat tu. 1000 kali 1000. So korang boleh tak di sini 1000 kali 1000. So itu untuk artboard. Okay, untuk lesson nombor 2 pula, macam mana kita nak letakkan gambar dalam artboard ni, macam mana kita nak start design. So untuk exercise ni kita nak design, contoh aku nak buat poster untuk cafe. So aku ada banyaklah gambar sampel yang aku ambil kat sini. So contoh kita ambil gambar sampel ni kan. Okay, gambar ni. Okay, then macam mana kita nak bawa masuk dalam ni. Okay, so dia ada dua cara. So satu, korang boleh drag and drop je. Ha, itu cara first lah. Okay, cara kedua pula, korang pergi ke file, import, where are you, open, and then korang cari balik file korang tadi. Ha, so korang boleh import and then korang boleh drag ke artboard korang. So cara ni agak leceh lah. So aku prefer cara first tadi. Cara first senang je, korang buka, korang tarik je. Ha, settle. So ini cara macam ni nak tarik barang lah, tarik barang kot, tarik gambar ke vektor ke dalam artboard korang. Okay, okay, lesson number 3. Bila korang dah ada apa gambar ke atau vektor yang korang dah letak dalam artboard korang, macam mana korang nak jadi besar, nak jadi size kan dia sama dengan artboard ni. So sekarang size tak masuk kan,
So korang boleh klik E dekat korang punya keyboard, dia akan keluar benda ni. And then korang boleh klik Shift, then dia akan scale properly. So korang tarik je slow-slow. So dia akan ada line hitam ni untuk korang apa punya guide. So korang boleh taklah design design pula korang nak align kat macam mana. So contoh aku nak letak dia tepi sikit sebab aku nak letak text kat sini. So okay, bila korang nak align tadi, korang klik E. Okay, korang boleh kecilkan, besarkan. Okay, kalau korang tak tekan shift, dia jadi macam ni, dia distort. So kalau korang tekan shift, okay, dia ngam-ngam. So korang tarik je cantik-cantik. Ha. Then nak hilangkan dia, korang just tekan ni. Ataupun korang klik V dekat korang punya keyboard. So ini macam mana korang nak scale. Okay. And then macam mana kalau kita nak flip gambar ni. So contoh aku tak nak dia ke sini, aku nak dia kat sini. So korang boleh pergi ke sini, klik tepi. Korang nampak reflect tool ni kan? Korang just tarik je. Pop. Ha, kalau nak cantik sikit, korang tarik sambil korang klik dan tarik sambil tekan shift. Ha, dia macam ni. Ha, so dia flip. Gambar tu akan flip, okey? Okey, selama ni macam mana aku tarik-tarik gambar ni? Okey, first kali aku guna ni. Yang first kali ni selection tool. So, selection tool ni dia punya hotkey dia V. Ha, korang boleh klik V dekat korang punya keyboard and then korang boleh klik gambar tu, korang boleh tarik ha, ke mana-mana korang nak. Ha, okey? And then untuk exercise ni aku nak tarik di tepi sebab aku plan nak letak text tepi ni. Ha, kita nak buat satu promotion something like that lah. Okay. Okay, untuk ni kan aku cakap kita nak buat design. Okay, tapi kalau korang design luar daripada artboard line ni dia tak akan nampak kan. Tapi macam ni messy lah. So ini aku akan ajar macam mana kita nak maskkan dia properly. So korang nampak ini. Okay, ini adalah shape. Korang klik kat hujung luar. Korang tarik sampai habis. Okey, sekarang ni shape ni dia atas gambar tu kan. Okey, then korang klik dua-dua dia keluar. Korang select kotak ni, kotak putih ni dengan gambar ni, dan korang klik tepi, korang make clipping mask. So bila korang make clipping mask, sekarang ni gambar tu dah terpotong. Ha, so dia jadi macam ni, lagi clean lah. So tak adalah messy sangat sampai dekat luar tu, okey. So lagi satu trick, bila contohlah korang dah buat design ke apa, contoh macam ni kan, macam mana kita nak tarik balik. Okay, korang tak payah tarik balik pun tak apa, korang just klik Ctrl Z je dekat korang punya keyboard and then dia akan undo. Ha. So ini adalah untuk masking. So ini cara simple untuk masking lah, okay. Okay, tadi aku masking guna shape kan. Okay, sebenarnya shape ni ada banyak jenis lagi. So korang boleh klik sini, korang boleh klik lagi. Okay, dia ada banyak jenis shape. So satu ni rectangular tu, kalau korang tarik tanpa tekan shift, dia boleh jadi apa-apa size. Okay, ini kenapa dia jadi line ni, sebab korang tak letak colour dalam dia. So boleh tekan ni dan korang pilihlah colour apa yang korang nak letak. Contoh aku nak letak merah, so jadi merah. Kalau korang tak putih, tak putih. Ha, okay. So ini kalau korang tak tekan shift, kalau korang tekan shift, ha, nampak dia jadi petak ngam-ngam. And then dia ada size, dia ada shape-shape lain lagi. So korang boleh klik ni, nampak. Ha, ini sambil aku tekan shift ni. Kalau aku tak tekan shift ni, dia boleh jadi macam ni. Ha, macam-macam dia boleh. Tapi kalau aku tekan shift, nampak? Dia maintain. Ha. Kalau korang nak buat bulat pun boleh. Kalau korang nak buat shape star pun boleh. Ha, dia macam-macam shape. So shape ni nanti akan diguna pakai jugalah dalam design. So ini sample yang aku akan tunjuk kat korang dulu lah. Okay. Okey, sekarang ni kita nak buatkan background dia ni gelap sikit. Sebab kalau contoh kalau kita letak teks dekat atas ni, sebab background dia still cerah and then teks kita pun mungkin cerah, so takkan nampak. So macam mana kita nak buat? So ini korang tekan P dekat korang punya keyboard ataupun korang boleh klik je kat sini pen tool. Okey, pen tool ni adalah untuk kita nak maskkan dia. So korang boleh control tambah untuk zoom ataupun korang boleh guna je control dekat korang punya, korang tekan control and then korang tekan dekat punya korang punya mouse scroll tu. Ha, itu pun boleh zoom juga. Ha, so tapi teknik aku control tambah. Control tambah, control tambah, control tambah. Ha, okay. And then pen tu ni korang just click. Korang boleh macam ni. Ha, korang drag. Dia akan move macam ni. So korang kena mask dia macam cantik lah. So macam ni, macam ni. And then bila korang nak tarik ni, korang nampak ada tangan ni kan, korang tekan space bar. So space bar ni untuk move around sambil tekan, sambil klik. Ha, okay. So korang mask dia cantik-cantik macam ni.
So sambil aku mask, nanti keluar colour putih kan, sebab aku letak colour putih dekat sini. So kalau aku tak letak colour, dia akan hilang. Macam ni. So korang akan nampak outline biru tu je. So kalau nak ada guide, nak nampak line ni, korang boleh klik dekat sini, korang letak colour putih. So korang boleh nampak line masa korang tengah gunakan pen tool ni. So pen tool ni untuk kita nak mask dia elok. Okay. So bila korang tengah mask, kalau korang nak move, nak pusing-pusing, korang boleh tarik je, korang lepas. Tarik, lepas, macam ni. So contohlah kalau korang nak tarik tu, korang nak potong dia, korang tekan je ALT dan korang potong. Dia boleh pergi banyak tempat sekarang. Kalau tak potong, dia jadi macam tu. Dia nampak ada macam, ada curve tu kan. So kalau korang nak undo tadi, macam aku cakap, Ctrl Z, okay? Okay, untuk zoom up, korang boleh je tekan Ctrl tolak macam ni, ataupun korang boleh tekan Ctrl 0. Dia terus keluar. So sekarang ni aku tak nak mask semua, aku nak mask separuh je. So aku nak mask macam ni, aku pergi ke situ, aku pergi ke sini, aku pergi ke sini, dan aku pergi balik ke point aku. So point, bila aku kenakan point yang first yang aku buat ni, akan keluar O tu kan. Ini dia akan connected. Macam tu. So korang daripada letak ini, kita panggilkan outline lah. So korang boleh tutup outline ni, dan korang boleh letak fill color. Nampak? Kita dah buang background dia. Okay, so teknik yang aku nak ajar ni, macam mana kita nak gelapkan background belakang ni. Okay, so kita boleh pilih color putih ni, kita tekan jadi color hitam, tukar color kat atas ni. Okay, and then dekat atas opacity ni kan, sambil kita klik dia, jangan lupa, okay, klik, tekan opacity, korang boleh nampak kan, normal kan. Okay, ini adalah blending mode dia. So sekarang ni dia banyak jenis, ada darken, ada multiply. So korang boleh tengok ada efek dia berubah bila kita pilih kan, color burn, lighten, screen, overlay, macam-macam korang boleh tengok dia punya efek lah. So sekarang ni mungkin aku nak pakai highlight ke, dan kita kurangkan opacity dia sikit. Kita kurang, kita tambah sikit. Then kita double click, keluar. Okay, walaupun ni tak cantik, ni untuk exercise lah. Okay, so korang boleh nampak kan, ini background original dia, ini background yang kita tambahkan kegelapan. Buat kegelapan. So macam ni, so korang boleh tambah lagi kalau korang nak. So macam ni lah, okay. So untuk faham Adobe ni kan, dia main dengan layer. So dia ni macam kita katakan kek. So korang boleh tengok layer korang kat sini, korang boleh klik ke bawah. So layer korang kat dalam ni, tak tahulah, macam ni lah cara senang je. Ini layer paling atas, ini layer bawah dia, ini layer yang paling last. So dia ada 3 layer. Dia macam kek. So undo balik, Ctrl Z, Ctrl Z. Okay, so ini yang kita boleh buat untuk sekarang lah. Okay. Okay, kemudiannya, sebab kita mask tak berapa cantik ni, so sebab tu dia nampak putih apa sebenarnya. Okay, macam ni kita nak letak teks dekat atas. Okay, korang boleh tekan je T dekat korang punya keyboard, ataupun korang boleh pergi je dekat sini, korang klik je type tu ni. So korang tap je dekat atas ni. Okay, and then dia nampak je kecil ni, tak apa. Lepas tu color dia hitam kan, okay, ubah color dekat sini jadi color putih. And then sama juga, nampak point ni kan, korang boleh tekan shift, tarik, tarik, dia jadi besar. Make sure tekan shift. Kalau tak tekan shift, dia jadi macam ni, penyet. Tak, okay, tekan shift. And then korang nak pilih korang punya font, korang pilih dekat atas ni character, korang pilih font apa yang korang nak. Okay, so aku akan pilih font yang aku suka lah. Okay, so sekarang ni kita nak letak apa. Okay, okay, double tap je. Okay, macam biasa nak tulis apa, kedai kopi special Melaka, yelah kot. Okay, sekarang ni kan ada spacing kan. Okay, macam mana kita nak buang spacing dia. So okay, jangan lupa korang tekan spacebar bila nak move around, sambil tap ni, sambil tap tap, klik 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 ni. Okay, tekan character, nampak ni leading ni kan, korang boleh kurang, nampak dia dah makin naik ke atas. Kurang. Okay, macam ni. So nak zoom out macam mana, control tolak. Okay, control tolak. Okay, macam ni. Contoh kita nak tambah lagi design special, ingat tak kita ajar tadi, okay, rectangular mode apa ni semua ni, ada shape ni kan. Okay, korang boleh je letak shape
Lepas tu letaklah colour ke colour putih. Okay, and then dalam shape ni kan, okay, kita zoom in sikit. Dalam shape ni korang boleh nampak dia punya anchor point ni kan, ada empat kan. Actually bila korang tarik, dia jadi macam ni lah. Cool kan? Kalau korang tak suka, korang tolak balik. Macam tu, macam ni sikit. Kita zoom out. And then dalam ni kita nak letak apa? Kita nak letak okay, macam tadi lah, tekan ni ataupun klik T. Kita letak dalam ni visit now. Tekan. Okay, tarik, shift, tarik, shift, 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 shift. Visit now. Lagi kita nak tambah apa? Ini simple lah kan, aku yang aku boleh ajar ni. Alamat tertarik pula. So, kalau korang tak nak, korang nak tekan ni, tapi tekan ni, dia tertarik. Macam mana kita nak buat? Okay, korang boleh pergi je dekat sini layer. Korang cari ni, mata ni kan, korang boleh tutup satu. Oh, ini apa ni? Ini apa? Ini, okay. Ini kan korang lock. Korang lock dia. So, bila korang tarik, gambar tu je. Tapi, dia stay. Contoh, kalau aku pun lock gambar tu sekali, sekejap mana gambar tu. Okay, gambar tu. Kita lock juga gambar tu kan. Okay, kita lock dua dah ni. Okay, nampak? Tarik macam mana pun tak jadi. Bila aku tarik Melaka ni, ada keluar. Nampak? So, kita dah lock dia. Dia tak boleh move dah. Okay? So, lagi satu, kalau korang select, korang boleh tarik semua. Nampak? Korang letak kat mana-mana. Korang boleh pilih ni saja, boleh pilih ni saja. Macam tu. So, korang boleh lock. Okay? Okay, zoom. Lagi nak bagi cantik, nak tulis apa ni kan? Okay, macam mana nak gunakan icon? Okay, pergi je dekat Google. Korang tulis je flaticon.com. Ini selalu yang aku selalu guna pakai lah. So, kita nak letak location. Kita nak letak location. And then, korang download je PNG. Dia free download je. Okay, dia download. Keluar kat sini kan? Korang tarik je. Tarik. Bam. Okay, sekarang ni dia dalam PNG. So, letak hitam dengan hitam. Sekarang tak boleh pilih colour. Okay, kenapa tak boleh pilih colour? Sebab dia dalam file yang lain. So, dia dalam file PNG. Yang ni actually file vector. Sebab tu korang boleh pilih colour. Nampak? So, ini tak boleh. Nampak? Tak ada. So, korang kena buat apa? So, korang pergi kat sini. Korang pilih je silhouette. And then, korang tekan expand. Sekarang dia ada colour. So, dia tukar colour dia. Okay, tukar colour putih. And then, jangan lupa tekan E. Lepas tu tekan shift. Korang boleh kecil kan? Lepas tarik. Alamak. Tarik. So, kita nak tak apa. Melaka. Tak lagi teks. Melaka. Alamak, tak nampak pula. Okay, tukar colour. Tukar white. Melaka Raya. Okay, kita zoom out. Okay, nak bagi cantik lagi, contoh kita buat ni untuk tourism Melaka ke? Tak tahulah kan. Okay, sekarang kita nak letak logo dia. Okay, macam mana kita pergi cari logo dia? Tourism Malaysia logo. Okay, bagi image. Ini ke logo dia? Okay, kita just save image ni. Kita tarik je. Ini cara akulah. Tarik je, letak sini. So, tadi aku ajarkan macam mana nak mask ni kan. Okay, sekarang macam mana kita nak maskkan logo ni. So, bila korang tarik something ni kan, dia ada X ni. Meaning, dia tak melekat dalam file ni. So, macam mana nak melekatkan dalam file ni, korang tekan embed. So, bila korang tak embed ni kan, bila let's say lah file ni hilang nanti kan, dia takkan melekat dalam ni. So, korang nak make sure semua benda melekat ni, korang tekan embed. Dia melekat. So, dia bukan X dah, okay? And then, ingat tak cara kita mask tadi kan? Okay, korang pilih je shape ni. Okay, sekarang ni kita nak pilih yang tak ada fill. Kalau ada fill, tak nampaklah logo tu kan? Betul tak? Okay, so pilih yang tak ada fill. Kita tarik logo tu. Okay, aku nak mask dia macam ni je. Okay. And then, kita tarik dia ni. Okay, and then click make a masking. So dia macam ni. So tapi tak cantik kan? So kita zoom in. Ingat tak aku cakap ada? Korang boleh pilih ni. Korang nampak anchor point 4 ni kan? Korang boleh tarik ke dalam. Oh, cantik-cantik gila. Tekan lagi. Tekan E. Lepas tu korang shift lah. Bagi kecil. Macam ni kan? And then control O. Okay, zoom out. Lepas tu korang boleh lah pilih ni, tarik bagi elok-elok ke, aku tak tahu.
Okey, contohlah belakang ni korang tak nak kali hitam, korang nak kali lain. Okey, kita buka balik dia punya apa lock ni, kita buka lock dia. Dia minta pilih kali hitam ni, kita pilih klik. Okey, sekarang ni kita nak buat kali-kali contohnya. Korang boleh klik dekat sini, gradient color. Klik je. Ha, sekarang jadi macam ni kan. Okey, contoh kita nak buat color dia lain sikit. Okey, kau double click, kau boleh pilih je color apa yang kau nak kat sini. Okey, kau pilih. Contoh kita nak buat merah. And then yang ni kita nak buat orange ke? Kuning sikit ke? Macam ni kan? Lepas tu pilih je G dekat korang punya keyboard kan? Dia akan ada line ni, line gradient ni. Korang boleh tarik je gradient macam mana korang nak. Macam ni, korang nak tarik macam ni ke? Zoom out sikit. Korang boleh tarik macam ni ke? Tarik macam ni ke? Okay, ini linear. So ini macam ni linear. Kalau gradient macam ni, dia bulat. Gini cara dia. So dua ni yang aku selalu gunalah. Depends lah korang nak macam mana. Contoh aku nak macam ni ke. And then yang ni korang, korang boleh tarik, nampak? Dia punya effect. Korang boleh tarik. So tarik sikit ke bawah pula. Okay. And then kita zoom in. Tapi sebab colour dia terlalu bright sangat ni, dia tak nampak lah sangat. So sebab tadi pun kita pilih under highlight. Contoh kita pilih lain. Multiply ke? Overlay ke? Normal? Normal tak nampak apa. Normal kira jadi full color macam ni lah. So aku suka tadi yang highlight tu. Highlight. Okay lah untuk ni. Okay lah. Boleh lah. Okay. So ini benda yang basic yang aku boleh ajar lah untuk korang. And then macam mana korang nak export file ni, macam mana nak start nak post dekat IG lah contohnya kan, nak post dekat IG. Okay, korang pergi je dekat file, korang pergi export, export as, dan korang letak lah apa korang nak. Okay, so dalam ni ada banyak file. So ada file PNG, Photoshop, JPEG. So korang hanya perlu gunakan JPEG lah, JPEG atau PNG untuk gambar yang korang nak post. Kalau cancel, kalau korang nak save file ni, okay, korang save as, dia ada lain, nampak? Dia ada AI, PDF and lain-lain ni. Okay, yang paling penting dua ni je lah. So korang boleh save file ni, korang letak nama dia. Okay, Melaka. Okay, korang save. And then ini korang tak payah kacau, korang just tekan OK. Ini untuk save file ni. Untuk export lain tau. So untuk export macam tadi, korang pergi export, export as, korang pilih je. Contoh aku nak JPEG, klik JPEG, tekan use artboard. Kalau korang tak tekan use artboard ni, dia tak ambil lah design kat tengah tu. So tekan use artboard ni, then export. Lepas tu ini dia mesti beri pilihan. Okay, korang nak dalam RGB ke, CMYK ke, grayscale. Sekarang ni kita tak nak buat untuk printing, so kita nak buat untuk digital je. So make sure use RGB. Ini kualiti korang lah, korang boleh nak sampai 100, 100 pula 10 ke, 0 ke, depend. Kalau kita nak, okay, kita buat paling maksimum 10. And then disebabkan ni untuk digunakan untuk digital user, kita guna 300. Okay, and then yang lain ni korang tak payah kacau, then korang klik OK je. And then korang pergilah dekat file korang tu, cari balik gambar tu. Sekarang ni file yang untuk design, ini file yang untuk export tadi. Bila korang klik, inilah design yang korang dah siapkan. Walaupun simple lah kan. Okay. So setakat ni je lah tutorial yang aku boleh ajar kat korang. So even though aku ajar ni basic, tapi korang dah boleh praktikkan untuk start buat design korang sendiri and slightly advance lah daripada korang yang dah biasa guna Canva ke apa kan. Okay. And then kalau korang nak lagi advance ni, mungkin aku kena buat kelas lah. So ini teknik dan cara aku secara basic, tetapi korang dah start boleh buat design. So if let's say korang ada inquiry ke, pertanyaan, atau korang nak recommend aku buat video apa-apa yang korang nak aku bincangkan ke, korang boleh je DM aku dekat aku punya IG dekat @hello_studio, ataupun korang boleh je komen dekat komen kat bawah ni, and then aku reply je semua orang. Okay, so thank you for watching, see you guys soon, bye.